Sistem jualan tiket berpusat CTS digunapakai di Terminal Bersepadu Selatan TBS yang beroperasi sejak 2011. Boleh dijadikan contoh kepada terminal bas lain. Hasrat disuarakan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mengadakan lawatan mengejut ke TBS sempena perayaan Tahun Baru Cina hari ini. Memuji keberkesanan sistem itu, Tun Dr. Mahathir berkata ia dapat meningkatkan mutu industri pengangkutan awam di negara ini, terutamanya perkhidmatan bas. Menurut Perdana Menteri, beliau mendapati pengguna sistem terbabit amat selesa dengan keberkesanannya. Pada masa sama, beliau berharap stesen bas seperti TBS diwujudkan di kawasan lain. Dia berada hampir sejam di Terminal Bersepadu itu untuk meninjau operasi. Selain meluangkan masa bertemu orang ramai yang menggunakan perkhidmatan di terminal berkenaan, Perdana Menteri juga sempat bersalaman dengan beberapa penumpang bas.